Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi samiil 'aliimi minasyaitaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, shalatu wassalamu 'ala Rasulillah wa man tabi'ahu wa wala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Wa nusalli wa nusallim 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh bagi sahabat-sahabat yang beri salam pada saya. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ini kita jumpa lagi. Hari ini kita masuk satu slot yang baru pada malam ini, iaitu berkenaan tajuk, satu tajuk yang misteri, satu tajuk yang hangat diperkatakan juga, dan satu tajuk yang masih terjadi sekarang. Bukan zaman dulu, zaman sekarang masih terjadi, iaitu berkenaan dengan penggunaan dan juga pemakaian azimat, tangkal dan yang lain-lain seangkatan dengannya. Ini belum masuk bab pelaris lagi tuan-tuan. Pelaris lagi seronok kita dengar insya-Allah. Okey, jadi tuan-tuan, puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Semalam kita dah ceritalah sedikit, saya dah cerita sedikit berkenaan dengan fatwa. Fatwa berkaitan dengan azimat dan juga tangkal. Ini saya akan baca juga lagi tuan-tuan. Yang telah diwartakan daripada negeri Melaka tuan-tuan, saya ambil. Jadi insya-Allah nanti kita baca. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Ramai tuan-tuan, ramai lagi masyarakat di luar sana yang masih menggunakan kaedah tangkal, yang masih lagi menggunakan kaedah azimat dengan pelbagai tujuan. Ada yang tujuannya untuk merawat diri, ada yang tujuannya untuk yang pelbagai lagilah tuan-tuan. Ada pelbagai lagi. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Azimat tuan-tuan. Azimat benda ni ada yang dipakai di badan, sama ada di lengan, di badan, dengan pelbagai lah, diikat benang, diikat kain, dan ada juga diletakkan dalam rumah. Dalam rumah tuan-tuan, dalam rumah ni pelbagai juga, diletakkan, ditampal, digantung, diselit, digulung, masuk dalam botol, dibuat bunjut. Sama juga di permis-permis perniagaan. Permis-permis perniagaan tuan-tuan, biasanya yang permis perniagaan berkaitan dengan azimat pelaris lah tuan-tuan. Di permis perniagaan kebiasaan azimat berkaitan pelaris, dan sangat banyak digunakan dan berleluasa tuan-tuan. Sangat banyak dan berleluasa digunakan. Nanti saya akan cerita, saya kupas satu persatu tuan-tuan. Saya kupas satu persatu. Yang azimat guna pelaris nanti kita cerita dalam pelaris nanti, bab pelaris. Cuma yang ni ialah azimat yang saya masukkan pada hari ini dan pada semalam, iaitu azimat yang berkaitan dengan untuk lindung diri, untuk kebal, untuk jadi kuat, untuk mengharapkan sesuatu yang lain-lain lah tuan-tuan. Bukan dari segi pelaris. Bab pelaris nanti saya akan cerita khusus bab pelaris, dan bagaimana kita nak kesan sesebuah tu permis perniagaan tu ada pelaris ataupun tidak, di kedai dia, di pejabat ke apa, atau di rumah dia tuan-tuan, dia gunakan kaedah pelaris. Okey tuan-tuan. Okey tuan-tuan dan puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Ini saya nak baca lagi keputusan muzakarah tuan-tuan, keputusan muzakarah yang diwartakan di negeri Melaka pada tahun 2011 tuan-tuan, pada tahun 2011. Saya sebenarnya kanak-kanak atau bayi yang pakai tali hitam diikat kat lengan. Okey. Yang ni tuan-tuan, sebenarnya kalau ikutkan hukum asal kita tak boleh buat tuan-tuan. Kita tak boleh buat ikut hukum asal, sebab bila kita buat pada zaman sekarang ni tuan-tuan, dia jadi macam satu kepercayaan bahawa kalau dia buka tangkal, bayi tu nangis. Dia buka tangkal, bayi tu menangis. Itu satu kepercayaan. Satu kepercayaan dan satu akidah boleh lari tentang yang tu. Jadi kita minta dengan Allah. Nanti saya akan bagi. Kan saya nak bagi terus. Kalau untuk tangani bayi menangis, ada kaedah dia, ada kaedah dia. Tuan-puan nak terus ke ataupun nanti last? Tuan-tuan komen sikit, tuan-tuan komen sikit. Nak sekarang ataupun nak kemudian nanti? Saya bagi di akhir. Kalau sekarang, saya akan cerita sekarang. Yang mana lambat masuk, bye-bye lah, kena tinggal lah tuan-tuan. Ataupun tuan-tuan nak tunggu sekejap, atau kita tunggu di pertengahan, nanti ingatkan saya. Saya kadang-kadang bila tuan-tuan bercakap, kadang lupa tuan-tuan. Nanti tuan-tuan akan ingatkan saya, tuan-tuan pun ingatkan saya. Ustaz cerita berkenaan nak rawat bayi. Rawat bayi menangis atau sawan tangis tuan-tuan. Asawan tangis. Dalam pertengahan, sekejap lagi lah pertengahan. Tunggu kawan lain, kita bagi ramai sikit masuk nanti tuan-tuan. Bagi ramai masuk sedikit supaya tuan-tuan boleh ramai yang dapat nanti ilmu ni tuan-tuan. Nah,
Oh, bagi sekarang. Okey. Puan Kamariah kata bagi sekarang. Puan Liza pula macam mana? Puan Liza macam mana? Terpulang kepada Ustaz. Tak apa tuan-tuan. Ni saya cadangnya. Kejap lagi lah. Kejap lagi. Kejap lagi saya bagi. Tuan-tuan sedia pen, sedia buku. Jangan lupa. Sediakan pen, sediakan buku. Ini ini kaedah yang biasa kita buat lah tuan-tuan untuk bayi. Untuk bayi yang biasa kita buat lah. Nanti saya cerita. Kita selesaikan ni sekejap dulu sikit tuan-tuan. Okey, khurafat. Khurafat ialah semua cerita. Sama ada rekaan atau khayalan, ajaran-ajaran, pantang larang, adat istiadat, ramalan-ramalan pemujaan kepercayaan yang menyimpang dari ajaran Islam. Khurafat juga merangkumi cerita dan perbuatan direka dan bersifat karut atau dusta. Azimat. Okey, ini yang kita nak bincang malam ni tuan-tuan. Azimat atau tangkat adalah satu objek yang ditulis dengan ayat-ayat atau huruf-huruf tertentu atau objek tertentu yang dianggap mempunyai sekesaktian dan kuasa ghaib yang melampaui kekuatan semula jadi apabila dijampi atau dipuja. Itu maksudnya berkaitan dengan azimat dan takal. Satu objek yang ditulis dengan ayat ataupun huruf-huruf tertentu atau objek-objek tertentu yang dianggap mempunyai kesaktian dan kuasa ghaib yang melampaui kekuatan semula jadi apabila dijampi atau dipuja. Dia sebenarnya banyak orang kan? Ada bentuk kain, ada azimat berbentuk dalam gulungan, diletakkan dalam buah rantai tuan-tuan. Ada azimat diletak di dalam dompet. Ada azimat diselitkan dalam kereta dengan harapan supaya kereta tadi tak kemalangan, tuan-tuan. Dan ada juga azimat yang digunapakai untuk kekuatan. Azimat digunapakai untuk orang gerun. Dia tak pakai susuk, tapi dia guna azimat. Susuk ni dia mesti masukkan di badan, tuan-tuan. Susuk dia masukkan di badan. Tetapi azimat ni dia tak masukkan di badan. Kebiasaannya digantung atau diletak berhampiran. Sama ada dalam dompet, dalam handbag, diletakkan juga dalam kenderaan, dalam kereta, dalam lori, dalam bas dan berbagai lagi. Diletakkan juga di dalam rumah, diletakkan juga dalam permis perniagaan. Tuan-tuan, kalau kita tengok satu kes di Johor, tuan-tuan, satu kes di Johor tadi, sebuah kedai makan dan diserbu oleh penguat kuasa. Dan apa yang mengejutkan kedai tersebut, kedai Islam, apa yang mengejutkan tuan-tuan? Di kedai tersebut menggunakan lebih daripada 30 ataupun hampir 30 azimat tuan-tuan. Bukan sikit tuan-tuan, bukan sikit. 30 azimat untuk melariskan perniagaan. Ini dalam pelarislah tuan-tuan, pelaris. Dia azimat berkaitan dengan pelaris tuan-tuan. Nanti saya akan cerita pelaris, bab pelaris, kita akan masuk tajuk pelaris nanti dan kita akan huraikan lebih lanjut tuan-tuan, huraikan lebih lanjut. Jadi kita tumpu pada malam ni iaitu azimat dan juga tangkal. Ada setengah tempat panggil azimat, ada setengah tempat panggil tangkal. Kedua-dua ni lebih kurang dia tuan-tuan. Lebih kurang saja tangkal dan azimat. Islam sangat menitikberatkan soal-soal akidah, syariah dan akhlak. Segala amalan dan kepercayaan berdasarkan bersumber-sumber yang asal dari Al-Quran, hadis, ijma' dan qiyas menurut pegangan ahli sunnah wal jamaah adalah ditolak oleh Islam. Si amalan kepercayaan tidak berdasarkan kepada sumber-sumber tuan-tuan. Mana-mana amalan yang tidak berdasarkan daripada Al-Quran, daripada hadis, daripada qiyas, ijma' ulama dan juga pegangan ahli sunnah wal jamaah. Kita tuan-tuan, kita di Malaysia ni berpegang teguh kepada ajaran ahli sunnah wal jamaah tuan-tuan. Dan jika kita buat satu amalan tu, dia bukan yang daripada Al-Quran, bukan saranan daripada Al-Quran, bukan saranan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga tidak dibuat oleh ulama-ulama terdahulu, oleh salafus saleh yang terdahulu. Mereka tak buat tuan-tuan. Ilmuan-ilmuan Islam mereka tak buat benda-benda tu. Tapi sampai zaman kita ada benda tu tuan-tuan. Itu yang dimaksudkan dengan satu benda yang boleh merosakkan akidah, boleh merosakkan syariah Islam itu sendiri dan boleh merosakkan akhlak itu sendiri tuan-tuan. Amalan memuja dan memohon pertolongan dari objek yang dipuja seperti selalu yang dilakukan oleh setengah bomoh atau dukun atau individu tertentu adalah syirik dan menyesatkan. Mana-mana orang yang bersahabat dan menggunakan jin, tukang sihir dan tukang tenung nasib
adalah tergolong di dalam golongan orang yang jahil dan menzalimi diri sendiri. Nah, tuan. Wafak azimat ia. Wafak dia wafak macam azimat juga, tuan. Hisam Salamat Al-Banjari wafak azimat juga ke? Ya. Wafak kepercayaan, tuan. Bahawa kita ni, tuan, tidak terusuk orang kata, oh ini wafak, ini azimat. Tapi kalau kita tengok, tuan, kedua-duanya hampir serupa saja. Tidak ada bezanya. Dan bila kita kata ini wafak ke, ini azimat ke, tuan, ini tangkal ke, kepercayaan seseorang, tuan. Dia percaya dengan asbab dia ada wafak tersebut. Dia percaya dengan asbab dia ada azimat tersebut. Dia percaya dengan asbab dia ada tangkal tersebut. Dia tak sakit. Dia tidak berani diganggu oleh orang. Perniagaan dia makin maju. Perniagaan dia makin laris. Contoh, tuan-tuan. Jadi, itu yang dikatakan merosakkan pegangan akidah. Tuan-tuan. Merosakkan pegangan akidah. Bunyi wafak macam bunyi Arab sedikit, tuan-tuan. Tapi, kepercayaan orang. Bila kepercayaan dan kebergantungan orang kepada benda-benda objek yang tertentu ni, yang menyebabkan akidah dia, akhlak dia, syariah dia, akan tergugat tuan-tuan, dan dia melencung lebih jauh tuan-tuan. Semayang dia semayang tuan-tuan, semayang, tapi dalam masa yang sama dia menggunakan kaedah yang ini tuan-tuan. Sama juga tuan-tuan, ada setengah yang saya jumpa tuan-tuan, dia semayang bahkan kalau di sesetengah tempat tuan-tuan, bahkan dia ni orang dikenali, dan dia buat perubatan, tetapi dia campur menggunakan kaedah jin. Dia kata sebenarnya saya buat rawatan, yang datang tolong saya adalah jin Islam. Dia kata yang datang tolong saya ni jin Islam, dia kata. Jadi tidak ada masalah, tuan-tuan. Dari segi hukum kita bersahabat dengan jin itu dah jadi salah dah, tuan-tuan. Dah jadi salah dah. Jadi kita minta tolong bukan minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan minta tolong dengan golongan jin tu tadi, tuan-tuan. Nah, itu yang punca jadi salah, tuan-tuan. Cuma kalau dari segi pembelajaran yang lebih khusus, itu kena face to face lah, tuan-tuan. Tuan-tuan, kadang-kadang ada setengahnya yang buat rawatan menggunakan kaedah jin Islam dengan pelbagai lah, tuan-tuan, pelbagai. Nanti yang tu kena khusus, tuan-tuan, tidak boleh dicerita secara umum. Kena khusus betul-betul. Tetapi dari segi hukum asal berkaitan penggunaan jin adalah kita dilarang sama sekali, tuan-tuan, untuk bersahabat dengan jin. Tak kira lah jin tu jin Islam ke, jin kafir ke, jin apa ke, tuan-tuan. Kita dilarang sama sekali. Amalan memuja dan memohon pertolongan dan objek yang dipuja selalu dilakukan setengah bomoh dukun. Itu tentu adalah syirik dan menyesatkan. Tuan-tuan, amalan memuja dan memohon pertolongan dari objek. Dari objek, tuan-tuan. Nyata, jelas, tuan-tuan. Objek, tak kira lah hang letak apa pun. Hang letak, kata letak, aku letak jam ni. Tetapi jam tadi dipuja, jam tadi diberi makan. Jam diberi makan, bukan jam tadi dimakan. Jam tadi dipuja, dijampi, dihembuh, dia apa semua. Dipuja jam. Sama juga kaedah dia. Dia bukan sekadar yang buat bentuk azimat, yang buat bentuk tangkal. Dia pelbagai lah. Gambar pun tentu kadang-kadang. Dia bergantung gambar dengan harapan sebagai pelaris. Dengan harapan gambar ni, orang dalam gambar ni nanti boleh tolong dia. Dengan harapan, tuan-tuan. Dengan asbab dia gantung gambar ni, jadi dia jadi kuat, tuan-tuan. Sama juga, tuan-tuan. Dia bukan sekadar tulisan. Malahan termasuk rajah-rajah. Rajah-rajah tertentu, tuan-tuan. Sama ada bentuk wafak, azimat ke, ataupun tangkal, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan dan perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Amalan memuja dan memohon pertolongan dari objek yang dipuja, seperti yang selalu dilakukan oleh sesetengah pengamal perubatan atau individu tentu adalah syirik dan menyesatkan. Mana-mana orang bersahabat dan menggunakan jin, tukang sihir dan tukang tenung adalah tergolong dari golongan orang jahil dan menzalimi diri sendiri. Mana-mana orang bersahabat dan menggunakan jin, tuan-tuan. Jelas, tuan-tuan. Haram menggunakan azimat atau tangkal yang mengandungi rajah-rajah atau tulisan-tulisan yang tidak difahami, seperti objek-objek tertentu, dan bercampur aduk dengan ayat Al-Quran
atau berdasarkan kepada sihir atau yang memuja hantu, syaitan dan jin iblis, atau yang mengandungi benda-benda najis atau kotor dan menganggapkan tangkal mempunyai kuasa. Nah, tuan-tuan, sebab biasanya bila mana orang ada sesuatu benda ni, tuan-tuan, ada satu benda mereka kata mereka ada kelebihan, itu yang menyebabkan kepercayaan mereka tadi, tuan-tuan. Kepercayaan mereka kepada benda-benda ni sangat tinggi. Malahan, tuan-tuan, mereka lebih percaya, lebih bergantung kepada benda tu tadi. Kalau tak ada benda tu tadi, tuan-tuan, dia kata, aku tak boleh nak rawat. Sebab cincin aku tak ada. Contoh, aku tak boleh nak buat rawatan sebab cincin aku tak ada. Apa kena-mengena rawatan dengan cincin, tuan-tuan? Nah, kalau kita fikir logik akal, apa kena-mengena? Nah, sebabnya, bila ditanya kenapa cincin aku tu tak tahu tak mana hilang. Dan aku tak boleh nak buat rawatan sebab benda tu duduk kat situ. Benda tu duduk kat situ, dia sebut, tuan-tuan. Kadang-kadang tak sengaja dia sebut. Benda tu duduk kat situ, benda apa? Eh, tak ada apalah. Tak ada apalah, dia kata. Ha, tuan-tuan. Kadang-kadang dia terlepas cakap bila orang tanya, saya tak ada nak buat rawatan cincin saya hilang sebab benda tu duduk kat situ. Kita pun tanya bila dengar benda tu duduk kat situ, benda apa duduk kat situ? Eh, tak ada apalah, tak ada apa, tuan-tuan. Dia mengelak, tuan-tuan. Sebab apa? Cincin tu pun, kadang-kadang dijadikan sebagai tangkal. Cincin. Sekarang tak ada tulis apa-apa pun, tuan-tuan. Tak ada tulis, tak ada apa. Tetapi cincin tu tadi dijampi, cincin tu tadi disuntik atau dimasukkan dengan kuasa-kuasa tertentu, tuan-tuan. Dan dengan asbab dia makan cincin tersebut, orang gerun dengan dia. Makan cincin tersebut, orang takut dengan dia. Makan cincin tersebut, dia jadi sangat berani, tuan-tuan, untuk berhadapan dengan siapa-siapa saja. Nak bergaduh tak ada masalah. Dia budak kecil ya, badan kecil ya, tuan-tuan. Nak gaduh tak ada masalah. Dia bergantung pada cincin dia. Sekali hilang cincin tadi, tuan-tuan, dia pun hilang juga, tuan-tuan. Hilang berterabur. Kerana apa? Kerana kepercayaan dan kebergantungan dia sepenuhnya kepada cincin itu tadi. Cincin juga boleh jadikan sebagai tangkal, sebagai azimat dikatakan itu tadi. Dia tidak semestinya benda yang bertulis, benda yang berajah saja, tuan-tuan. Mana-mana objek yang dipuja, yang paling mudah. Mana-mana objek yang dipuja, yang dianggap sebagai tangkal dan juga azimat, tuan-tuan. Jadi, tuan-tuan, perempuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Okey. Amalan penggunaan azimat atau tangkal sebagai pelindung diri seperti ilmu kebal, ilmu pengasih, ilmu pelemah hati, ilmu penjauh jin, penimbul, penyeri, pemanis, mempercepatkan jodoh, pelaris, penunduk musuh, penunduk kata, pemerdu suara, pembungkam, penarik rezeki, penjaga diri, penguat tenaga batin dan sebagainya yang dicampur adukkan dengan sihir adalah syirik dan menyeleweng daripada ajaran Islam. Entah. Seulang sekali lagi. Amalan penggunaan azimat atau tangkal. Dia gunakan azimat dan juga tangkal tadi sebagai apa? Sebagai pelindung pertama, dia kata. Sebagai pelindung diri seperti ilmu kebal. Ataupun ilmu pengasih. Ilmu pengasih, tuan-tuan. Dia gunakan ilmu pengasih. Ilmu pelemah diri. Atau pelemah hati. Orang tengok, alah, sian je lah. Sian dia, tuan-tuan. Ilmu penjauh jin. Supaya jin tak kacau dia. Dia pakai tangkal, pakai azimat tadi supaya jin tak ganggu dia. Ini juga akidah takut kena sihir tadi, tuan-tuan. Dia gunakan tangkal, dia pakai tangkal, takut kena sihir, tuan-tuan. Jadi, penimbul. Penimbul ni, mana paling mudah tersebut, dia paling nampak, tuan-tuan. Kalau ramai-ramai, kita nampak dia, dia timbul. Nah, dia naik je, tuan-tuan. Dia ada, tuan-tuan. Penyeri. Pemanis. Mempercepatkan jodoh. Yang ni juga, tuan-tuan, mempercepatkan jodoh. Pelaris. Penunduk musuh, penunduk kata, pemerdu suara. Pemerdu suara pun termasuk juga, tuan-tuan, sebab digunakan buluh perindu. Buluh perindu biasanya suara berkaitan dengan buluh perindu, tuan-tuan. Pembungkam. Pembungkam ni dia dah tak boleh. Bila orang berdepan dengan dia, orang jadi tak berani nak berkata apa-apa, tuan-tuan. Tengok aja apa dia buat, tuan-tuan. Penarik rezeki, penjaga diri, penguat tenaga batin dan sebagainya. Yang dicampur aduk dengan sihat adalah syirik dan menyeleweng daripada ajaran Islam. Tuan-tuan boleh tengok ismah, tuan-tuan. Ismah dalam Jakim punya. Itu ada fatwa-fatwa daripada negeri-negeri, tuan-tuan. Tuan-tuan type saja. Dia ada buka kalau ismah, dia banyak, tuan-tuan, banyak.
Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, jampi adalah haram sekiranya ia mengandungi perkataan yang difahami maknanya atau yang berdasarkan sihir atau memuja hantu. Jampi asal dia tak haram, tuan-tuan. Asal dia, tuan-tuan. Suratul Fatihah, tuan-tuan. Surah Fatihah ada juga ar-ruqyah. Ruqyah tu bahasa Arab, dalam bahasa Melayu disebut jampi, tuan-tuan. Disebut jampi dalam bahasa Melayunya. Jadi jampi adalah haram sekiranya tuan-tuan mengandungi perkataan yang tidak difahami maknanya. Orang baca pun tak faham, orang dengar pun tak lagi, tuan-tuan. Dan atau yang berdasarkan sihir, yang dia buat tu tadi untuk sihir itu tentu salah, tuan-tuan. Tentu salah lah. Atau memuja, ini memanggil mambang tanah, mambang api, mambang air, mambang angin, mambang segala mambang, mari berdamping dengan ku, hai si mambang. Piramdi buat, tuan-tuan. Itu juga, tuan-tuan. Itu dikatakan jampi serapah. Dia memanggil atau memuja hantu, syaitan, jin, iblis. Atau mengiktikadkan bahawa jampi itu yang memberi kesan sehingga si pesakit menjadi sembuh. Sama juga kita baca ruqyah, tuan-tuan. Ruqyah syar'iyah kita baca ayat-ayat Al-Quran. Tetapi itu perantara saja yang kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tuan-tuan. Tapi kadang-kadang ada juga orang kata, aku baca je jampi itu, ia sembuhkan Allah. Sama juga, tuan-tuan. Konsep dia buat konsep macam mana kita baca Al-Quran. Kita baca mukjizat tadi, kita kata kita baca Al-Quran. Jadi kita yang sembuhkan Allah. Dia guna fakta yang sama. Saya bukan baca apa, saya hanya baca jampi saja. Jampi je. Dan jampi itu saya faham apa kata-kata dia. Dia kata, kita tak faham, dia faham. Dia kata dia faham benda tu tadi. Dan benda tu tak salah bagi dia. Dia kata sebab yang sembuhkan ialah Allah. Kita minta dengan Allah. Jampi ni sebagai perantara. Macam orang baca Quran juga. Dia kata. Dah, tuan-tuan jawab lagu tu pula. Tapi bila sebut jampi, mentera, itu yang salah. Tuan-tuan. Itu yang salah. Contoh kalau jampi pantun. Orang tu dulu selalu, tuan-tuan. Tukuk tangkal bulit dari pintu budak nakal memang begitu. Tui. Tiuk. Fuh, tiuk. Anak. Iaitu dia, orang tua dulu tuan-tuan sambil pantun dia. Itu bukan jampi, itu bukan tangkal. Itu nak menghiburkan anak-anak, tuan-tuan. Kadang-kadang kena jatuh ke apa, anda terus peluk pegang. Cukup tangkal balik pintu budak nakal memang begitu. Fuh, tiuk tak jadi nangis anak-anak ni. Ketawa sebab dengar kita jampi, tuan-tuan. Itu jampi juga, tuan-tuan. Dia jampi, tapi tidak memberi apa-apa makna, tuan-tuan. Tidak memberi apa makna, sekadar menghiburkan kanak-kanak. Kecuali kalau dia kata jampi tadi ada kaedah dia, tuan-tuan. Ada kaedah jampi dia. Banyak, tuan-tuan, banyak. Nanti saya kongsikan. Contoh, tuan-tuan, jampi yang orang gunakan untuk denah, tuan-tuan. Orang tuan-tuan untuk denah. Dia kata apa, anak ikan spermi, rati seperenggam. Aku tahu asal-usul engkau. Kau terjadi daripada mana yang tertetes, dia kata. Contoh dia, tuan-tuan. Itu jampi, kan? Itu jampi. Jampi dalam bahasa Melayu. Orang dengar boleh faham, tuan. Boleh faham. Tapi sama juga, tuan. Ada jampi yang mencarut, tuan. Jampi yang mencarut, tuan. Jadi, tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Mana-mana Islam terlibat berkongsi atau kerabat menggunakan azimat atau tangkap atau mengamalkan jampi serapah bertentangan dengan akidah syariat Islam juga wajib segera bertaubat. Nah, ini habislah, tuan. Ini antara, tuan, daripada ismaf, daripada jaking. Jakim, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan boleh rujuk semula. Saya banyak rujuk-rujuk yang inilah, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, berkaitan dengan jampi ni tadi, tuan-tuan. Jampi dan juga azimat ni tadi. Kita bagi orang Islam, cuba jauhkanlah, tuan-tuan. Cuba jauhkan. Cuba jangan kita dekatkan dengan jampi, tuan-tuan. Okey, tuan-tuan. Ulama bersepakat mengharuskan jampi apabila melengkapi tiga syarat. Ni syarat dia kita nak jampi, tuan-tuan. Yang pertama, hendaklah dengan menyebutkan kalamullah atau nama atau sifat-sifatnya, menyebut nama-nama Allah. Atau nama-nama Allah. Nak lembutkan anak kita yang nakal. Anak kita ni buah sangat. Anak kita ni tak dengar cakap.
suami tak dengar cakap, nak lembutkan, nak baca apa? Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Zikirkan banyak-banyak tuan-tuan. Jadi kita memuji dengan menyebut nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama. Yang kedua, hendaklah menggunakan bahasa Arab dan difahami, ataupun dengan menggunakan bahasa Arab, mana bahasa Al-Quran lah tuan-tuan. Menggunakan bahasa Al-Quran. Yang ketiganya, hendaklah berpegang dan percaya bahawa kesan jampi adalah kuasa dan takdir Allah SWT, bukan disebabkan zat jampi tersebut. Okey, itu antara dia lah tuan-tuan. Eh? Mana kita pun faham lah tuan-tuan, kita pun faham. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Okey, ni saya tengok contoh tangkal dan azimat tuan-tuan. Eh? Tuan-tuan boleh Google tuan-tuan, boleh tengok. Ada azimat bentuk bulu perindu. Bulu perindu tuan-tuan, ada azimat bentuk jenglot. Ada azimat bentuk batu permata atau batu geliga tuan-tuan, ada geliga ular, geliga apa tuan-tuan. Dan pelbagai tuan-tuan, banyak tuan-tuan. Wafak dan tangkal letakkan di atas alam pintu. Wafak tuan-tuan. Okey, wafak ni tuan-tuan kadang-kadang dia tulis dalam bahasa Arab tuan-tuan. Dia tulis dalam bahasa Arab wafak ni tadi tuan-tuan. Dan sunatnya dari segi penggunaan benda-benda ni tadi tuan-tuan, guna dia tu tadi tuan-tuan ialah kepercayaan. Bila kita percaya benda ni boleh mengubah sesuatu hidup kita, mengubah sesuatu apapun yang telah Allah janjikan kepada kita ni tadi tuan-tuan, itu yang punca jadi tak betul, itu punca jadi masalah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, semua jenis azimat tidak harus digunakan berdasarkan ini daripada Yusuf Al-Qardawi, daripada Yusuf Al-Qardawi. Pertama, hadis-hadis yang nyatakan adalah larangan secara umum tidak membezakan jenis azimat. Ini jelas apabila Nabi SAW mengikari seorang lelaki yang memakai azimat, baginda tidak bertanya kepadanya adakah azimat itu Al-Quran atau bukan, tetapi Nabi SAW mengikari atas sebab itu adalah azimat. Ada satu ketika tuan-tuan, ada satu ketika Nabi SAW nampak sahabat ni. Lalu Nabi tanya, benda apa tu? Dia kata, azimat. Nabi suruh buka tuan-tuan. Nabi suruh buka. Nabi suruh tanggalkan tuan-tuan. Jadi Nabi tak tanya pun, ini ayat Quran ke? Ini ayat apa ke? Tuan-tuan. Tak ada, Nabi tak tanya tuan-tuan. Nabi terus suruh buka. Sebab tu bimbang kepercayaan dia kepada azimat dia tadi tuan-tuan. Yang boleh merubah dia punya akidah. Boleh merosakkan akidah. Boleh merosakkan akhlak dia juga tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang kedua, orang yang menggantung azimat daripada ayat Al-Quran menggantung selainnya. Orang yang menggantung azimat daripada Al-Quran menggantung selainnya, dan orang yang melihatnya pun tidak tahu adakah azimat ini ayat Quran atau bukan. Okey, maksud dia kita kata kita ayat Quran gantung. Tapi ada setengah orang kata, dia pun tak tahu ni Al-Quran ke apa. Dia pun tak tahu tuan-tuan. Jadi mengelirukan orang. Mengelirukan orang tengok tuan-tuan. Banyak tuan-tuan, ini dalam kedai-kedai makan lah tuan-tuan. Dalam kedai-kedai makan. Tak semua tuan-tuan, tak semua. Tapi ada setengah kedai makan. Saya ada jumpa, ni dah masuk bab pelaris ni sebenarnya tuan-tuan. Tak apa, nanti kita sembang bab pelaris tuan-tuan. Kita baca ni dulu. Okey, yang ketiga, perkara ini menjadikan Al-Quran sebagai pameran untuk perkhidmatan dan murahan. Orang yang memakai azimat tersebut pasti akan masuk ke tempat-tempat yang najis memakainya ketika membuang air besar, badan besar atau haid. Tentang. Itu yang tidak dibenarkan, tuan-tuan. Nah, tapi ada juga alasan, saya tak pernah masuk tandas. Saya bila nak masuk tandas, saya letak dalam kereta. Ada je alasan. Tak payah buat lah, tuan-tuan. Tak payah buat. Sebab azimat, wafak, tuan-tuan. Ada yang kadang-kadang ditulis dengan Al-Quran. Dia tulis ayat Al-Quran. Dia tulis ayat Quran, dia letak dalam dompet. Dah letaklah dompet, letak di bontot pula tuan-tuan. Lepas tu, dia buat masuk tandas. Dia buat masuk tempat-tempat yang tak bersih tuan-tuan. Bukan tempat yang suci tuan-tuan. Itu salah satu juga faktor kenapa dilarang kita membuat azimat daripada ayat-ayat Al-Quran tuan-tuan. Banyaklah tuan-tuan, banyak. Dan ada bila kita gantung di kedai tuan-tuan. Senangnya, contoh, bukan sebagai azimat. Bukan sebagai pelaris. Bukan sebagai apa-apa. Sebagai perhiasan pertama.
Dan yang kedua senang kalau kita nak apai. Kalau nak buka Quran saja dia kata mungkin nak kena ada wuduk ada apa, tapi sekarang canggih tentang dalam telefon pun ada. Tapi tak digantung ayat 1000 dinar. Ayat 1000 dinar. Ayat tu sepatutnya dibacakan tuan-tuan, bukan digantungkan saja begitu. Tetapi alhamdulillah lah, eloklah daripada digantung benda-benda lain, lebih baiklah digantung Al-Quran tuan-tuan. Gantung ayat Al-Quran mungkin tidak ada masalah. Tetapi jika digantung tadi dengan harapan, dengan dia kata aku gantung ni tadi sebagai pelaris, itu jadi salah tuan-tuan, jadi salah. Dia kena amalkan, kena amalkan, kena baca tuan-tuan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, sesiapa yang menggantung azimat, Allah Subhanahu wa taala tidak akan menyempurnakan baginya sesuatu pun kerana azimat itu, dan sesiapa yang menggantung kulit kerang dijadikan azimat, Allah Subhanahu wa taala tidak akan meninggalkan baginya sesuatu pun kerana azimat itu. Mana Allah akan hitung dia buat tu benda ni salah ke betul. Kalau salah tetap dikira salah, kalau betul tetap dikira betul oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat, hadis ini diriwayatkan Imam Ahmad, Abu Yu'la dan Al-Hakim. Okey, wafak tuan-tuan sama juga tuan-tuan. Wafak ni kebanyakan ditulis dalam bahasa Arab. Okey, jadi tuan-tuan, hari ni saya laju sikit sebenarnya. Saya laju sedikit sebenarnya hari ni sebab saya ada hari kejap lagi tuan-tuan. Saya nak cerita dulu sebelum saya lupa tuan-tuan, iaitu berkenaan kaedah nak rawat bayi. Kaedah nak rawat bayi tuan-tuan. Tadi saya beritahu macam mana nak rawat bayi tuan-tuan. Macam mana kaedah dia. Okey, begini tuan-tuan. Untuk kita rawat sawan tangis atau bayi yang kerap menangis, kita boleh gunakan bahan-bahan kita di dapur je tuan-tuan. Bahan-bahan kita di dapur. Okey, yang pertama, ini bahan asas. Bahan asas, kalau tuan nak pakai ini pun boleh, tidak ada masalah. Ambil minyak masak, minyak masak, minyak sawit, minyak sawit biasa tuan-tuan. Yang belum guna, jangan pakai yang dah guna, goreng ayam, nanti semut hurung pula tuan-tuan. Minyak sawit atau minyak masak yang belum diguna, ambil sikit dan letak dalam bekas kecil ya. Kemudian lada hitam. Lada hitam yang jangan diketuk, biarkan sepijik tuan-tuan. Lada hitam, jangan letak serbuk, pijau budak tu nanti tuan-tuan. Letak lada hitam 3 biji boleh, 7 biji boleh. Biasa ambil ganjil lah, 1 biji, 3, 7. 7 dah cukup lah, banyak 7 dah cukup lah tuan-tuan. Jangan pecahkan, masuk sepiji-sepiji. Kemudian ada setengah orang suka letak bawang. Saya tak letak tuan-tuan, sebab bawang tu nanti dia akan menyebabkan minyak tadi bau busuk tuan-tuan. Saya tak letak bawang. Tapi kalau tuan-tuan nak letak, ya boleh tuan-tuan. Okey, apa perlu dibaca tuan-tuan? Yang pertama tuan-tuan baca suratul Fatihah. Suratul Fatihah, ayatul kursi, selawat, 3 kul. Kemudian tuan-tuan boleh baca juga ayat-ayat pendinding yang tuan-tuan tahu, yang lain-lain. Contoh macam Yasin ayat 9 ataupun dalam surah Taha ada juga tuan-tuan. Apa-apa ayat pelindung, ataupun tuan-tuan kata nak baca 3 ni saja, 4 saja boleh. Fatihah, ayat kursi, selawat, 3 kul. Semua tu tadi 7, 7, 7, 7. Ambil bacaan dia 7, 7, 7. Fatihah 7 kali, ayatul kursi 7 kali, selawat 7 kali, 3 kul pun 7 kali juga tuan-tuan. Baca 7, 7, 7. Tuan-tuan nak buat lebih pun yang boleh. Nak baca 21 pun boleh, 21, 21, 21, 21 pun boleh. Dah baca semua tadi, tiup pada minyak yang kita dah buat tadi. Tiup lah sampai habis. Tiup saja. Bila kita dah tiup, nanti letakkan pada bayi. Bayi kita yang kena sawan tangis, tuan letakkan di beberapa bahagian, 2 kali sehari. Selepas mandi pagi sekali, selepas mandi petang sekali. Biasa bayi tuan-tuan kita mandi 2 kali ya sehari. Sama ada pagi sekali, petang sekali biasanya tuan-tuan. Okey. Sebelah pagi sekali, petang sekali selepas mandi. Di mana kita nak sapu? Di sendi-sendi utama. Di sendi-sendi utama. Contoh bawah sekali tapak kaki. Tapak kaki, bawah pelipat lutut, belakang pinggang ataupun bahagian pinggang, di bawah tengkuk, belakang tengkuk sini, dan di belakang telinga. Ini bayi tadi, saya ulang. Tapak kaki, bawah pelipat lutut,
bahagian belakang ataupun pinggang, bahagian tengkuk, belakang telinga, baki yang ada di tangan, tak perlu basah-basah, yang ada je buat syarat, di atas ubun-ubun kepala. Di atas ubun-ubun kepala. Sehari dua kali saja buat. InsyaAllah bayi tadi akan lena tidur. InsyaAllah. InsyaAllah dia tak menangis lagi tuan. Itu kaedah dia. Dan kalau tuan-tuan nak tambah dengan air garam bagi mandian pun boleh tuan-tuan. Gunakan garam tuan-tuan. Gunakan air garam. Garam ni dia ada aura sangat positif tuan-tuan. Positif. Garam ni benda bersifat positif tuan-tuan. Dan jin, benda-benda makhluk lu bersifat negatif. Jadi mereka kalau dengan garam ni, mereka agak kalah sedikit dengan garam. Jadi tuan-tuan boleh mandikan dengan air garam, celupkan kaki dengan air garam. Tapi janganlah banyak-banyak sangat garam ni buat syarat. Ambil seringgam cukup, tak berhenti tuan-tuan. Anak mandi nanti, mandikan dengan air garam tu tadi tuan-tuan. Itu kaedah dia. Dapat tak tuan-tuan? Kalau tak dapat nanti tengok ulangan. Tengok yang saya save nanti tuan-tuan. Tuan-tuan boleh baca semula. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian. Tuan-tuan boleh tengok baliklah. Dan juga tuan-tuan bukan terkadang itu saja. Kadang-kadang keratan-keratan kayu pun sama tuan-tuan. Keratan-keratan kayu yang dijadikan sebagai azimat tuan-tuan. Kadang-kadang Allah Akbar. Banyak tuan-tuan. Banyak kalau kita nak tengokkan berkaitan dengan azimat ni terlampau banyak. Jadi cukuplah setakat itu saja tuan-tuan. Malam ni saya tak boleh lama sebab saya ada temu janji lain. Sebab saya ada temu janji malam ni. Jadi tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana bersama saya pada malam ni. Biasa kita sampai 1 jam tapi malam ni tak sampai 1 jam lah. Lebih kurang 40 minit saja tuan-tuan. 40 minit saja pada malam ni. Nanti insyaAllah pagi besok kita akan bersiaran seperti biasa. Pagi besok. Okey, ni saya bacakan Puan Kamariah dalam komen tuan-tuan. Dalam komen sini nanti puan-puan, tuan-tuan dan puan boleh tengok. Okey, kaedah rawat bayi tangis, minyak masak. Minyak masak, lada hitam, baca Al-Fatihah, Ayatul Kursi, 3 kul, Surah Yasin 9, selawat. Semua baca 7 kali, tiup pada minyak, sapu pada bayi 2 kali sehari, sapu pada sendi, tapak kaki, bawah pelipat lutut, belakang tengkuk, atas ubung-ubung kepala. Air garam untuk mandian bayi. Ha, betul lah tu, lebih kurang lah tu. Boleh dah tuan-tuan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Mohon maaf jika terkasar bahasa, tersalah cakap, terlepas kata. Cukup setakat itu pada malam ini tuan-tuan. InsyaAllah mudah-mudahan Allah permudahkan urusan tuan-tuan dan puan. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan malam ini tidur lena insyaAllah. Saya ada rawatan sebenarnya. Saya ada rawatan sebenarnya malam ini. Saya tengah tunggu dia datang tuan-tuan. Jadi cukuplah. Nanti insyaAllah tuan-tuan. Nanti war-warkan pada kawan-kawan lain. Besok kita cerita bab histeria tuan-tuan esok. InsyaAllah kita akan baca bab histeria besok. Histeria. Entah. Mana-mana lah tuan-tuan. Histeria besok tuan-tuan. Mungkin boleh, tuan-tuan boleh war-warkan pada kawan-kawan. Panggil kawan-kawan kita boleh ramai lagi kat sini. Nanti kita tengok kongsi ilmu ni. Mudah-mudahan mereka lebih tahu. Biar tahu jangan keliru. Itu tagline Tanyalah Ustaz TV 9 tuan-tuan. Atau TV 3 sekarang ni. Okey tuan-tuan. Mohon maaf setakat tu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang anda kerana Allah. Saya tinggalkan tuan-tuan dan puan dengan lagu apa? Atau malam ni kita nak berpasang tuan-tuan. Kita pasang lagu Laukana lah tuan-tuan. Laukana sedap punya dia. Okey tuan-tuan. Bye-bye.